Before I want to see you. Why I want to see you? Because this is my area. No, this is your land. Your land. I'm asking your land. This is my area. No, you're Kota Kampung saja. You faham tak Kota Kampung? Eh, you faham, you datang Kota Kampung. Kan kena bagi ketua kampung dalam kampung. Ketua kampung, you ketua kampung, itu you hak. Saya hak, saya ada datang. Mana-mana pun saya boleh pergi. Tahu tak? Tapi you mesti kena undang-undang dulu. Bagi undang-undang saya nak. Ini bukan soal undang-undang. Kami, you jangan teka suka-suka. Saya tak boleh timun. Eh, come on, this my village, you know. This my, I pun staying here. You know, I'm staying. Who? I don't know you. You don't know, I also don't know you. Why come and serve me? Eh, because this my area. Tadi, ini saya dah hak, you tahu. You saya ada hak, tapi saya ini kampung saya, hak saya. Kampung ini mana-mana kampung saya ada. No. Don't do the bullshit. Don't do your bullshit. You also the bullshit. I say, don't do your bullshit. I'm telling you. Hey, this my area. I call my man and just call you. Why you wanna call your man? Kenapa nak panggil orang? Orang nak tolong. Kita ni nak tolong orang, jangan panggil orang pula. Kita nak tolong orang. Saya tahu. You punya land tadi. Saya ada masuk kawasan you punya tanah tak? Tapi you masuk kampung saya. Kampung saja. Tapi ini tanah bukan. Tapi you masuk kampung saya kena beritahu saya. Tahu apa yang tak boleh saya? You apa you punya kawasan apa menteri besar? Saya nak tanya. Saya ketua kampung ni. Ketua kampung itu you lepak you punya patah. Apa? Tapi kalau berlaku kampung saya, siapa tanggungjawab? Tapi semua rakyat dari tanggungjawab. Oh, tanya. You hanya take your call for your politik yang ada di sini. Okey, kenapa you selama ni tak diam diri? Saya nak tanya. Kenapa? Kenapa ni selama ni tak apa-apa mesin? Beritahu kenapa? Saya nak tanya you. Cik, jangan marah. Kenapa macam ni naik banjir? Sabar dulu. Who are you to tell me? Who are you want to take me? I'm the ketua kampung here. I don't care you kata. I don't care who are you. Kita nak tolong orang. Get out. Kita nak tolong orang. Call polis lah. Call polis. Call polis. Call polis. Kita tiba kita bukan disturb. Kita nak tolong. Kita nak tolong orang. Mana ada disturb lain. Kita nak tolong orang. Kita nak tolong orang. Kita nak tolong orang. Kita nak tolong orang. Saya tahulah. Dah salam tadi apa pula sekarang. Siapa serbu? Kita tolong. Ini bukan serbu. Panggil polis datang sini. Saya memang panggil polis datang. Panggil polis. You don't talk about this, apa sungai. I am about 5% yang lama. Ada pun. You siapa? You siapa? Saya ketua kampung sini. Ini ketua kampung, you punya pasal. Bukan. Tapi you punya pasal, tapi kamu punya tanya orang. I don't care lah, you bola. Jangan marah. Sabar dulu, jangan marah. You are pushing the political, you know. Non-politik. Tahankan UMNO. Ini kita tahan. Ya, tahan UMNO. Tapi yang kita bertikai UMNO. Dan saya cakap, you seorang ketua, mana you punya tanggungjawab? Saya tanggungjawab sebab saya datang. Sampai banjir? Datang masa. Eh, banjir kita sudah lama buat. Mana ada buat? Eh, come on, man. Banjir saya cuma datang. Okay. Political mileage. No, you also... Not political mileage. Not political mileage. Ketua kampung politik. Saya pun tanggungjawab. Ketua kampung berjiwa UMNO. Minta peruntukan bersama. You apa, aku buat. Tanggungjawab apa? Pergi buat ni dulu. Hey, you apa buat? Adi minta peruntukan. Apa masalah kampung yang datang? You dah baru saya jumpa you saja. Kerja you lah, Dik. Kerja you lah. Kampung yang mana? Saya duit tangan. Saya orang Sendayan. Saya duit apa? Saya 1963, I born here. No, I'm 1969. Hey, you tak pernah tengok buka sini. Senayan, ini di Malaman. Tak apa. Senayan dan Asrupan, ini production. You undang-undang. Woi, ini kampung saya. Saya anak production, bro. Diam, you get up, brother. You get up. I call my name, it's for the door. Okay, sure. 5 minutes, I ask you to go. Okay, panggil polis datang. No. 5 minutes, you go. Panggil polis. No way what? Panggil polis. Ini rumah kamu tanggungjawab. Umat PPRT dan semua kawan. Itu tanggungjawab dia. Bapak dia rakyat punya uang lah. Rakyat umat itu sebab kerja yang tanggungjawab. Dia politik perjalanan. Tahu tak? Kena, now 5 minutes, I give you. Sorry, ini kampung dia. Tak ada masalah. Kita nak tolong orang. Dia cakap bapak ada kampung ni pula. Apa ni? Kau orang saya tahu. Dia panggil saya. Dia kampung tahu. Panggil polis datang. Habis cerita. Kau panggil budak tu kan? Panggil polis. Panggil budak tu kan? Nak tahu macam mana kampung dia yang keluar. Keluar dari kampung. Ketua kampung, saya minta maaf. Ya. Eh, kamu tanya banyak lagi kampung. Jangan kau panggil orang dan tubuh kampung. Saya tak panggil orang tubuh kampung. Apa yang kata kata? Dalam tu ada YB. Dalam ni ada YB. Saya tak kira ini rumah gini. Saya ada. Ini bahkan tu kemang. Ini dia nak produsen. Ini pun dah ibadah betul kemang. Siapa yang tu kemang? YB lagi.
Bro, alah. Kita ni nak tolong orang. Kita tahu. Takkan apa pula. Tak, kita tak bising. Kita tak bising. Kita tak bising. Ini tanah saya, ni rumah saya. Okey. Ini tanah GPS lagi, tanah kau lah. Eh, ada tanah mana tu? Dah sudah. Aku tak kira, aku nak buat milik pula. Aku tak kira wajib ke apa. Tak kisahlah. You tak ada hak. Ini bukan negara you punya. Tak ada hak. You pun ketukkan pun dulu. Ini kawasan kayu. Ada orang tutup sini pun lah. Orang sini. Mereka ni. Aku tak tahu tau. Ketika pinjau, pergi ke tempat yang turun nanti. Tak apa, turun. Tak ada masalah. Panggil polis. Polis semua datang. Tak kisah. Ini premis sunni. Otak macam ni boleh jadi ketua kampung. Umrah sunni.